Drop dia. Yeah. Ah, masa ni lah sampai fikir ni. Masa ni lah nak clearkan wardrobe ni. Hmm. Buang 10 tambah 20. ah, <laughs> ha, contoh. <laughs> bukan saya. Ah, ha, Bukan <laughs> ni contoh. Okay. Bagaimana dengan kualiti barang-barang yang kita nak sedekahkan tu? Contohlah kita nak sedekahkan hmm. barang pakaian. Uh, perabot ke apa kan. Hmm. Kita pula kalau perabot langsir Baik. kena baru raya. Baik. Ah. Macam mana kualiti barang-barang yang kita nak sedekahkan ni? Okay. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh Salam sejahtera Kembali bersama-sama dengan saya Raifaz Zgifli Pastinya menerusi Ramadan Check Dan untuk edisi hari ini Kita nak berbicara berkaitan dengan Bersedekah dan keberkatan Ramadan Dan pasti untuk kita bawakan topik ini Bersama-sama dengan saya Timbalan Dekan Halewal Pelajar Akademi Pengajian Islam Contemporary UITM Kami bawakan Profesor Madya Dr. Azri Membari Assalamualaikum Dr. Waalaikumsalam Warahmatullahi wabarakatuh Allah sejuknya suara Sejuk se Perut dengan orang Okey, Doktor <laughs> Ok <tutuk> sebut tentang sedekah uh, <tutuk> Selalu dikaitkan Ramadan dan bersedekah uh, Kalau <tutuk> macam uh, Sebelum ini kita sebut Ramadan itu datangnya Bersekali dengan terawih uh, Dia akan ada anaknya juga Bersedekah di situ <tutuk> uh, mm, mm. Jadi uh, sedikit dulu Apa sebenarnya maksud sebenar sedekah? Baik Bismillahirrahmanirrahim Alhamdulillah Allahumma salli ala Muhammad Wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd Terima kasih di atas persoalan Yang sangat baik dan sangat bagus untuk kita ketahui secara keseluruhan. Sedekah ini dalam uh, bahasa Arab eh uh, dan secara fiqahnya bermaksud kullu ma'rufin sedekah. Setiap sesuatu yang baik adalah sedekah. Bermaksud bukan kita bagi duit saja itu dianggap sebagai sedekah. Bermaksud kita memberi nasihat juga sedekah. Kita membantu orang juga sedekah dan kita senyum juga sedekah. Okey, maksudnya kullu ma'rufin sedekah. Maksudnya dia sangat luaslah. Hmm. Sedekah itu satu, dia bukan bergantung kepada wang ringgit ataupun harta sajalah maksud sedekah. Yang kedua, sedekah itu berasal daripada perkataan bahasa Arab sad dal dan juga qaf. Sedekah. Biasa kita dengar sifat-sifat nabi kan? Sidik, amanah, tabligh dan fatanah. Okay. Siddiq itu bermaksud membenarkan. Membenarkan apa? Membenarkan perintah yang Allah Ta'ala berikan kepada kita manusia dan juga membenarkan janji Allah terhadap apa kebaikan yang telah kita laksanakan. Mm -hmm. Itu bermaksud sadaqah. Mm -hmm. ha, jadi, itu maksudlah secara mudah untuk kita faham. Mm -hmm. Jadinya, setiap kebaikan yang kita buat, itu adalah sebagai sedekah yang Allah telah perintahkan kepada kita sama ada bagi wang ringgit ataupun kita bagi nasihat kepada orang ataupun kita bantu orang melalui tenaga kita ataupun secara mudahnya adalah secara kita berwajah manis oh. ha, dengan aa, sesiapa sahaja itu juga dianggap sebagai sedekah dan kita percaya setiap kebaikan itu Allah akan balaskan balik kepada kita dengan ganjaran dan janji yang terbaik untuk kita okay. semua saya suka bila sebut sedekah ni tak ada lawa rasa FOMO fear of missing out sebab mungkin yeah. dia tak ada duit dia tak ada harta nak diberi dia ada senyuman sebab-banyak yeah. Okey, tapi saya tertarik juga nasihat pun termasuk dalam sedekah cumanya yeah. sebelum kita nak bagi nasihat kita kena macam niat dulu. aku niatkan nasihat aku ini sebagai sedekah adakah setiap okay. benda kita buat yeah. macam kita nak suka kita kena niat dulu yeah. macam tu menarik uh, sebenarnya niat ini dia bukan dengan lafaz niat ini adalah apa yang kita lintaskan di dalam hati kita. Ya. Bahkan sebenarnya yang kita sebut ketika nak solat itu usalli fardhu subhi ataupun fardu-fardu yang lain ataupun solat sunat yang lain ataupun ketika kita wuduk nawaitul wudu'a lillahi taala itu hanya lafaz. Yang sebenarnya niat ni adalah apa yang terlintas ataupun apa yang kita terfikirkan di dalam hati dan fikiran kita. Hmm. So begitu juga bila kita nasihat kepada orang lain itu ada semuanya bergantung pada diri kita. Sama ada kadang-kadang kita bernasihat eh, kepada orang lain ni dengan tujuan untuk orang nampak kita ni macam bagus. Ah, ah, macam terer ah, kan kaunselor ah, ah, macam terer ah. kan. So dekat situ dia akan dinilai hanya kita dengan Allah Subhanahu Wa Taala sajalah yang tahu. Hmm. Ah, tapi kalau kata Uh, niatnya baik, insya Allah pahala yang sewajarnya setandingnya Allah Subhanahu Wa Taala ganjarkan kepada kita. Okey, doktor, sebut tentang sedekah, saya kira dia ada sedekah ni macam-macam juga. Ada orang dia sedekahkan mamang baru, memang dia bawa anak-anak, mm -hmm. contohnya anak-anak yatim mm -hmm. dan sebagainya mm -hmm. ni uh, pergi shopping. Mm -hmm. ha, tapi ada juga yang bila Ramadan ini waktu dia nak clearkan wardrobe dia. Ah, yeah. ha, masa ni lah sampai fikir ni, masa ni lah nak clearkan wardrobe ni, mm -hmm. buang 10 tambah 20. ah, ha, contoh, <laughs> bukan saya. Ah, ha, bukan <laughs> ni contoh. Okey, bagaimana dengan kualiti barang-barang yang kita nak sedekahkan tu, contohlah kita nak sedekahkan hmm. barang pakaian, uh, perabot ke apa kan hmm. kita pulak kalau perabot langsir baik. kena baru raya pula ah. macam mana kualiti barang-barang <laughs> yang kita nak sedekahkan ni Okey, baik, uh, bila kita sebut tadi seolah-olah macam kita nak re-setup, rearrange barang yang ha, dalam rumah kita macam buang lah ha, sebenarnya macam buang kan, <laughs> lepas tu kita nak elakkan daripada buang, nakkan ada saham juga uh, sebaliknya kan tak nak rasa bersalah, <laughs> bersalah kan tak lah. nak ya yeah baik sedangkan ianya boleh dimanfaatkan lagi so kalau kata boleh dimanfaatkan lagi uh, kenapa tidak kita panjangkan penggunaannya kepada orang lain mm -hmm. jadi yang pertama kita kena lihatlah daripada sudut quality of barang ataupun apa sahaja yang kita nak berikan kepada orang itu mesti berada di tahap yang paling terbaik mm -hmm. dan kita pun sebagai manusia yang menerima pun kita tak nak yang Uh, bersahaja ataupun yang simple-simple. Mm -hmm. uh, ingat tak ada satu kisah uh, bagaimana Habil dan Qabil anak kepada Nabi Adam alaihissalam uh, dalam nak menentukan pasangan untuk berkahwin, maka Allah Subhanahu Wa Ta'ala minta mereka uh, ber, uh, apa ni berikan harta yang terbaik, yeah. kan? Seorang bagi uh, gembalaan yang hasil gembala yang terbaik, seorang lagi bagi hasil tanaman tetapi kurang baik kan ha, jadi yang paling baik itulah yang paling terbaiklah mm. ganjaran pahalanya so mm. maksudnya kualiti itu ber perlu berada di tahap yang paling tinggilah mm. bila kita nak dapatkan mungkin kita akan dapat juga kalau barang itu bersifat sederhana baik uh, tapi sesuai dengan niat kitalah mm. ya yeah? ha, jadi macam kita ni bagi yang tidak apa ni tidak elok dah memang sepatutnya benda itu dilupuskan So sebenarnya hanya sia-sia sajalah. -sia ya, yeah, janganlah ah. bagi eh. Ha ah, ah, kan. hanya kita sahajalah yang tahu hmm. tentang kualiti tersebut. Okey, ada yang hmm. kata kalau betul ke kan saya kalau saya salah rota uh, yeah. ada menyebut juga kalau kita nak bagi ni kita kena bagi benda yang kita sayang. Ya, yeah, oh, betul. Takkan bagi suami eh. Astaghfirullah. Bolly, Saya I love you. <laughs> Sanya doktor. Uh, eh apa pula boleh juga betul <laughs> aku uh, berkongsi kasih. Eh eh astagfirullah. <laughs> Semakin kuat saya punya istifa. Share. Okey, kalau kita nak bagi bagi yang kita yang paling sayang. Lah. Mm -mm. Sama juga bagi dengan dalam bentuk yang paling berkualiti. Okay, faham. Sudah tentu berkualiti itu adalah perkara yang kita paling sayanglah. Mm -mm. Dan kita kena re uh, reflect balik pada diri kita. Uh, sebenarnya kalau kita menerima sesuatu pun kita nak terima sesuatu yang paling berkualiti dan paling yang kita hey, suka kan? elok hey, sebab ada hadis Nabi SAW menyatakan uh, la la yu'minu ahadukum hatta yuhibba li akhihi ma yuhibbu li nafsihi maksudnya tidak sempurna iman seseorang itu sehinggalah uh, dia suka apa yang uh, dia dapat Sama juga dengan orang yang uh, Dia sayang tu pun dapat uhum. Maksudnya uh, Mesti ada Kita tak naklah sesuatu yang buruk Pada orang yang kita sayang tu dapat kan mm. Macam mana kita nak pada diri kita Dia reflect uhum. Dia sebenarnya dia reflect uh, Kalau tidak dia menandakan Tahap Keimanan kita tu kurang sempurna, ha, kurang berkualiti. Mm -hmm. Nak nak lagi dalam bulan Ramadhan bila mm -hmm. kita relatekan dengan sedekah ini, sudah tentulah ada yang special dalam bulan Ramadhan dan sudah tentu dianya tidak sama dalam bulan-bulan yang lain. Mm -hmm. Sebab satu ketika Nabi saw ditanya, ayu uh, sadaq, sadaqah afdal. Okay, uh, apakah sedekah yang paling afdal? Nabi SAW menjawab Sadaqah fi Ramadhan Sadaqah hmm. dalam bulan Ramadhan Okay Sedekah dalam bulan Ramadhan ni Ramadhan ada 30 hari Kadang-kadang dia nak sampai ke 32 hari Ada majlis-majlis sedekah-sedekah ni yeah. Dulu masa kita sekolah Masa saya sekolah lah kan Dulu kafar je lah Bukan mm -mm. sekolah agama apa Tidak mm, -mm. Yo. Okay Usaz saya suka kata kalau kita nak memberi tangan kanan bagi tangan kiri jangan tahu. Hmm. Tapi dia berbeza dengan situasi sekarang kalau mungkin hmm. kita boleh betulkan ke keadaan ataupun pemahaman saya mungkin salah. Hmm. Kita tengok ada sangat banyak event, ada sangat banyak orang ni sedekah, orang ni bagi zakat, hmm. orang ni nak derma dan sebagainya dan hmm. dibuat besar-besaran. Hmm. Okay, kalau pada kalau pandangan mantan Nekizen, hmm. saya ketuanya, kita kasi alhamdulillah baiknya orang tu. Tapi sebenarnya berbeza pula dengan apa yang kita belajar dulu tangan hmm. kanan bagi tangan kiri tak boleh tahu. Macam mana doktor? Okey, Jabatan Mewakili jabatan no, netizen. No, no jabatan okay, netizen. Uh, dalam konteks ini ada pelbagai perspektif yang kita boleh lihat lah. Uh, bila kita berikan sesuatu, uh, yang pertamanya kalau boleh disilentkan okay. okay, disenyapkan. Itulah umpamanya uh, tangan kanan yang memberi tangan kiri tak tahu. Hatta kalau boleh dalam bentuk dalam tubuh badan kita ni apatah lagi tangan kiri tu dalam tangan uh, dalam tubuh badan kita yeah. kan? kalau boleh lah kan uh, tapi manalah itu Mana hanya uh, uh, itu ini hanya perumpamaan, perumpamaan saja jadi hmm. kalau boleh orang kiri kanan keliling kelalang tak tahu itu satu hmm. itu yang terbaik yang kedua uh, dalam konteks kalau kita boleh lihat uh, itu adalah satu proses untuk memotivasi dan menggalakkan orang ramai Ha, jadi bila perlakuan tersebut akan menyebab oh rupanya boleh sedekah. Mm. Oh rupanya inilah cara dia dia menyuntik satu semangat motivasi kepada uh, orang lain untuk yes. oh rupanya boleh je untuk bagi kepada anak yatim kan dekat ibu tunggal bagi mm -hmm. kepada mana-mana rumah amal dan sebagainya. Sebab selama ni dia dah nampak sedekah dekat masjid mm -hmm. dekat surau. Dia agak terhad jadi dia membuka satu dimensi yang baru. Ha, itu itu yang pertama uh, yang kedua. Mm. Yang ketiga zaman sekarang ni penuh dengan audit. Audit dia pernah kena audit lima kali kan? Penuh apa ni penuh dengan orang ingin tahu mm -hmm. ke mana duit itu disumbangkan ataupun iyalah maksudnya ada orang yang memberi dan dia memberi ke mana. Aa. Ha. jadi kan sekarang ni banyak NGO contoh contoh ataupun mana-mana pihak yang mewakili untuk kelak dana ataupun dia uh, dia ataupun dia sendiri yang memberi dana nak menunjukkan itu ke mana uh, perkara tersebut dimanfaatkan mm -hmm. sebab ada hadis Nabi SAW menyatakan di hari akhirat la tazulu qadama abdin yaumal qiyamah tidak berganjak kedua tapak kaki anak Adam kita akan statik hatta yusal an arba akan ditanya tentang sehinggalah selesai empat persoalan salah satunya tentang harta min aina kita wa fi ma anfaqah dari mana kita dapat ya itu sumberlah ha, so adakah berjudi adakah mencuri ataupun ambil secara hak secara batil dan sebagainya wa fi ma anfaqah dan ke mana kamu salurkan manfaat gunakan mm -hmm. harta tersebut yang kita dapat itulah yang kita katakan di sini ada sedekah ada zakat, ada infak. Menarik ketiga-tiga ni dia berbeza-beza juga. Hmm. kalau kita boleh kupaskan nanti. So itulah maksudnya uh, bila kita katakan kenapa perlu dizahirkan sedekah itu. So orang sekarang boleh lebih Je, uh, lebih telus lah kita kata mm -hmm. uh, Kemana ianya dimanfaatkan okay. Dan saya rasa mungkin juga Sedikit lah uh, Doktor kalau tak setuju Dengan pendapat uh, Jabatan yeah. netizen Tolong <laughs> betulkan lah eh, Mengikut uh, syiar Islam okay. <laughs> Mungkin juga kita yang menengok ni Kena ada hati yang bersih Ah yeah. bukan tengok tu nak rasa dengki orang tu sedekah ke tidak. Saya yeah. rasa ah, mana kamera yang seorang tu? Ah tengok yang ah. ni. Okay jadi kita sendiri pun kena ada rasa hati yang bersih kita tengok. Eh alhamdulillah hmm. baiknya orang ni berkunci yeah. rezeki. Kita ah. pun nak jadi macam gitu. Yeah. Why not tengok macam tu? Kenapa nak tengok macam mata lalat dik? Yeah. Ah marah. Tapi saya tak salahkan jabatan netizen. Oh juga Tak salah. <laughs> Sebab dia dah doktor pun. <laughs> saya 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 melihat kepada niat masing-masing. Niat. Niat pemberi mm -hmm. kalau ikhlas dia akan dapat. Mm hmm. Percaya Allah akan menilai kita. Mm hmm. So kalau dia tak ikhlas Walaupun sejuta, satu milion, satu bilion dia bagi pun tak ada gunanya yes. So begitu juga dengan netizen Bila dia komen itu adalah tujuannya baik uh -huh. Mungkin, mungkin Kita jangan susun pada know, ada orang talk, ni. You know, Kita, know, kita kena, ta kena husnuzan <laughs> Kita kena husnuzan pada yeah. orang Mungkin dia, mungkin uh, Check and balance itu okay. perlu. perlu. Tetapi perlu. jangan terlalu ataupun terlampau ataupun semua benda dinampak macam bentuk negatif. Ah. Tak baguslah. Itu ah. akan jadi suzon. Uh -huh. ha, kita kena seimbang, kan? yes, dek, seimbang eh seimbang ha neraca ha, Saya bukan backup ataupun backing. Tak tahulah ada ada ratizen. tentukan sendirilah. Mungkin doktor ha, memang akan jadi pilihan masyarakatlah eh, sebab sokong sebab dia decent. Sebab apapun kembali kepada hadis Nabi SAW alaihi okay. wasallam innamal a'malu binniat wa innamal likulli imrin ma nawa. Setiap sesuatu itu bergantung pada niat yeah. dan apa yang kamu kerjakan mesti uh, akan dinilai berdasarkan niat. Okey. Niat tu pada diri masing-masing. Okay. Itu berkaitan dengan sedekah. <laughs> Tadi doktor sebut juga tentang uh, infak. Ya. Yeah. Apa pula beza infak dengan sedekah? okey, baik. Itu saja. Zakat tak nak? Belum lagi, <laughs> belum lagi. <laughs> ah sebab zakat selalu sebut. Okay, ah tapi baik, infak baik. ni kadang-kadang <laughs> macam eh apa ni ah macam okay, tu. Okey, baik, baik. Uh, sadaqah tadi adalah Kalau saya boleh uh, Buat gambaran umum Dia adalah lebih umum Maksudnya tadi kan Kullu ma'rufin sadaqah Setiap yang baik Maksudnya amalan salih kita tu Adalah sadaqah sebenarnya Kita salat Kita baca Quran Kita mengaji Kita itu ini dan sebagainya Itu adalah sadaqah Kita buat kebaikan Bantu orang dan sebagainya Itu adalah sadaqah Hatta Uh, men, apa ni uh, mencabut ataupun menghilangkan duri di jalanan itu juga dianggap sedekah hmm. dia lebih umum manakala infak ni dia adalah fokus kepada pemberian dalam bentuk harta okey ha uh, dan infak ni pula dia ada wajib dan ada sunat oh ada wajib ke eh, infak yep okey apa tu ha nak tahu kan fokus lebih fokus netizen okey surah nisa cuba lihat dalam surah An-Nisa ar-rijalu qawwamuna 'alan nisa, al -nisa uh, bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'd uh, wa bima anfaqatum okey kata Allah Subhanahu wa taala ini infak yang wajib mm -hmm. uh, lelaki uh, apa ni menjadi ketua kepada kaum wanita okey dan melebihkan uh, salah satulah sebabkan kelebihan itu menyebabkan lelaki perlu memberi infak dalam konteks ini suami kepada isteri perlu beri nafkah. Dia tak sebut infak tapi sebenarnya nafkah tu infaklah. Infak. infak lah. Okey. Cuba, eh, cuba lihat ada huruf nun fa qaf itu adalah infak juga. Mm -hmm. Nun fa qaf juga. Ada dalam perkataan infak tu ada dalam, dalam perkataan, perkataan nafkah, nafkah sama. Mm. Uh, satu. Kemudian yang kedua dalam konteks uh, ayah kepada anak. Uh, itu infak yang wajib. Walaupun kita dah kahwin. Ayah kepada anak tu yang dah berkahwin itulah. Oh ayah suami dengan apa isteri, dengan isteri kan ada ayah anak. kepada anak. Ha, ayah saya kepada anak nak minta ayah saya. Oh, bukan. <laughs> anak sendiri, anak sendiri. Okey, ha, marah pula ayah, kita sekarang. <laughs> dia kata aku dah lepaskan kau. Kan. over pula ni ah. Astaghfirullahalazim. Okey, itu dalam konteks nafkah lah okay. ya. Itu wajib. Kemudian yang kedua ada ayat Quran menyatakan yasalu nak Uh, nak alunaka ma'anfaktum. Ya yes, selalu uh, saya minta maaf saya kurang ingat tapi uh, ada orang bertanya apakah uh, infak kemudian Nabi SAW apa ni ayat Quran itu menjelaskan infak itu adalah sesuatu yang baik uh, lil walidain wal aqrabin wal yatama wal masakin wa bani sabil ada lima golongan so selain daripada yang wajib tadi uh, suami apa ni isteri dan juga anak dalam kategori yang kedua infak yang sunat ini kepada kedua ibu bapa. Hmm. Ah, so tu sebab ibu bapa dia tak dapat zakat. Dia dapat yang dalam konteks nafkah daripada seorang anak. Hmm. Anak yang kena bagi kat mak ayah bukan bagi-bagi ah, bu tak tentu. Bu bu bukan, bukan pak yang kena bagi kat anak. <laughs> Alah tu dia sedekah. <laughs> itu sedekah. Itu, <laughs> itu, <dia seduka. laughs> itu dia panggil itu panggil kategori sedekah. <laughs> ya? Okey dalam kategori macam <laughs> <dan> gitu. <laughs> Gua kau ya, kita betul no, betul kan, elain kan. Yes okay. yes. Kemudian wali dan kedua ibu bapa. Salurannya itu. Terus hmm. sebab zakat dia tak ada untuk ibu bapa kan. Kemudian yang kedua uh, wal akrabin. Wal akrabin ini kaum kerabat sama ada adik-beradik kerabat kan adik-beradik tu dipanggil kerabat karabah uh -huh. karabah uh -huh. itu masuk karib kan sahabat karib okay. so orang yang keliling kelalang kita yang hampir dengan itu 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 karib itu akrabin kemudian yang ketiga waliyatama, anak yatim Walmasakin, orang miskin dan yang ketiga yang kelima adalah wabnisabil, uh, orang yang berjuang di jalan Allah so, contohnya ustaz datang kuliah di maghrib uh, di masjid, uh, masjid kan uh, di surau dan sebagainya So uh, diberi uh, sagu hati. So mm -hmm. itu adalah part of the, the infak lah. Mm -hmm. Atapun uh, kita bagi kepada orang lain dan sebagainya untuk sedekah ni So itu dianggap sebagai infak so, dalam dalam konteks harta lah duit. Mm -hmm. uh, itu infak. Kalau dia tak, dalam bentuk duit itu dinamakan sebagai sadaqah lah Faham ah, Okay ah. Dan dia lebih spesifik lah maksudnya Lebih spesifik dan mm -hmm. lebih fokus kepada uh, Golongan tertentu lah yang mm -hmm. telah dijelaskan dalam Kedua-dua ayat tersebut Okey sedikit uh, Kita sebut tentang kalau nak mendidik Bukan jadi mendidik diri kita Tapi mendidik anak-anak bersedekah ni pun pada bulan Ramadan juga ya, ah, betul, Ini pada sedul. ada waktu terbaik Cumanya, okey, ni nak baca juga jabatan ha. netizen ha, ha. Dia cakap macam ni Anak saya bagi duit dekat kawan-kawan ha. ha. Anak-anak sekolah ni anak bagi Bila tanya kenapa bagi ha. Sebab uh, mama dengan papa pun bagi juga dekat orang yeah. Saya pun nak sedekah juga ah, Dah yeah. macam salah pula yeah. kan Jadi sebenarnya bagaimana cara yang betul untuk kita didik anak-anak kita bersedekah yeah. ni contoh? Sebenarnya tak salah kalau anak bagi pada kawan-kawan dia dan dia termasuk dalam konteks tadi kita panggil uh, uh, nafkah dalam Mungkin okay, sampai sunat. 750 ringgit oh, eh nampak. bagi anak dan kawan, -kawan <laughs> macam mana melampau eh uh, sebab dia mencontohi ibu bapa tu satu perkara yang sangat baik okay. dan itu nampak itu hasil daripada kebaikan uh, <laughs> didikan secara apa kata ini yang kita panggil uh, hasanah contoh secara real dan praktikal okey okey so kita boleh didik didik lah maksudnya kalau tidak berlebihan tidak melampau itu satu perkara yang baik dia mungkin dia nampak kawan, -kawan dia susah kawan, kawan dia tak cukup belanja dan sebagainya pergi sekolah bagi belanja kawan kawan kan mm. Kena tengok keadaan dan situasi lah bagi saya. Dan ini bertepatan dengan hadis Nabi SAW. Wasallam. Uh, kan Nabi sallallahu alaihi wasallam ajwadan nas. Uh, adalah Nabi sallallahu alaihi wasallam sangat pemurah. Okey, manusia yang sangat pemurah. Ajwadan nas itu manusia yang sangat pemurah. Uh, ma yakunu ajwad uh, ajwadu uh, wa ajwadu ma yakunu fi Ramadan dan lebih-lebih lagi dalam bulan Ramadan sangat pemurahnya. Bermaksud dalam bulan lain Uh, Muharram, Safar, Rejab, Rabi'ul Awal tu Sebelah bulan yang lain tu Adalah pemurah dah ha. Tapi sangat pemurah Dalam bulan Ramadhan Kemudian ada di hujung hadis itu Minarrihil mursalah Lebih lagi terasa kepemurahan Nabi Kedermawanan Nabi tu Lebih lagi daripada angin yang bertiup sepoi-sepoi bahasa ni kan kita duduk kat pantai kita terasa macam angin tu sejuk oi eh. sedap terasa kelembutan keenakan keseronokan hembusan tu so begitulah sahabat nabi menggambarkan nabi bila kemedermawanan dia hmm. dalam bulan Ramadan tu Uff hah ah, macam itulah bunyinya netizennya tu, tu. ha ah. so bermaksud kita buat ni ada contoh daripada nabi maksudnya motivasi yang sangat tinggi kalau boleh tu orang lain terasa kehadiran kita memang mampu memberi bantuan yang sebaiknya mm -hmm. ha, memang orang kenal dia ni sebagai kepemurahan kedermawanan dia itulah Faham? Okay, jadi kita mulakan dulu kemudian didiklah anak-anak kita ahli keluarga kita sampai ke tahap itu ceritakan bagaimana sikap nabi sallallahu alaihi wasallam ini sehingga orang lain terasa kebaikan kehadiran kewujudan uh, kita ni ialah kita ni taklah selevel Nabi sallallahu no. uh, alaihi wasallam tetapi kadang-kadang kita rindu dan rasa nak contoh itu ada faham begitu uh, begitulah okey sikit sikit doktor saya yeah. tahu waktu dah apa nak saya dah pusing pusing lah kan saya <laughs> tapi i don't care okey ada yang kata uh, kalau kita tak ada duit kalau kita rasa macam sempit sangat rezeki tu kita sedekahlah walaupun sikit Aa, ya. Dan insyaAllah rezeki kita akan lapar. Ya. Boleh nak komen sikit tentang kata-kata itu? -kata Okey, baik. Uh, betul. Uh, itulah yang saya jelaskan daripada awal tadi. sarakah ini kita boleh bagikan minimum tiga. Mm -mm. Ataupun kepada empat. Yang pertama dalam bentuk wang ringgit, harta yang kita miliki. Yang kedua dalam bentuk nasihat. Maksudnya ungkapan, kata-kata. Itu adalah sarakah. Kita tak mampu nak bagi duit, tapi kita bagi satu idea yang bernas ya. untuk menyelesaikan solusi yang terbaik bagi jalan keluar dan sebagainya, ataupun nasihat kebaikan. Dan yang ketiga adalah dalam bentuk uh, tindakan kita. Kita kita mungkin tak ada idea mungkin, tu, tapi kita support dia uh, daripada sudut uh, pindah rumah, tenaga guys, tenaga, dia, tenaga. Hmm. Yeah. okay. Dan yang keempat itu uh, tabas sumuka. Fi wajhi akhi ke sedekah, mm -hmm. senyum kepada uh, sahabat kamu, saudara kamu itu juga dianggap sedekah. Itu paling mudah dah Ingat eh orang. nak senyum tu bukan kat suami orang merengih pula senyum biasa, biasa <laughs> je dalam mahabah ni. ada niat ya. ah. Ha, uh. netizen ni eh, marah pula tiba-tiba ada suara kecil berbisik. <laughs> <laughs> Jadi hati-hati. Nak senyum pun kena betul-betul lah kan yeah, betul. Tak ada nanti tiba pandang contoh. ah, ha, hmm. kan pandang doktor senyum. Ikut eh, tak boleh je tu. Tak boleh <laughs> tu. macam <laughs> lain lah tu. Alright apa pun apa yang boleh kita rumuskan uh, untuk topik kita hari ini berkaitan bersedekah dan keberkatan di bulan Ramadan. Kita boleh bersedekah tapi make sure lah eh, apa yang kita nak Berikan itu Sebenarnya dalam kualiti yang baik Kenapa kita nak Penerima pun rasa gembira hmm. Dan kita pun rasa gembira Bila kita memberikan Barang yang kita sayang Tapi dah sebut tadi Bukan suamilah Eh tapi doktor macam setuju tadi lah Hehehehe <laughs> bergantung pada hati ah. dan ya. Lain macam, <laughs> lain macam ni kena follow dia punya media sosial ni. Beliau menyokong <laughs> Jabatan Netizen juga. Tapi saya kira itu saja waktu yang kita ada. Jom kita uh, banyakkan bersedekah. InsyaAllah kalau tak ada duit, tak ada banyak lagi cara lain uh, untuk kita bersedekah dan mendapat lebih sedikit pahala yeah. uh, di bulan Ramadan ini. Dan pastinya Ramadan Cek dibawakan uh, dengan kerjasama bahagian zakat, sedekah dan wakaf, Zawaf UITM dan juga Perpustakaan Tun Abdul Razak UITM, Persekutuan Alumni UITM dan bernama Radio. Sekali lagi, terima kasih. Kita cakap kepada Profesor Mahdia Dr. Azri Bari Timbalan Dekan Hewa Pelajar Akademi Pengajian dan Contemporary UITM Shah Alam saya Raifa Zulkifli mewakili penerbit Nurhayati Yaakob Assalamualaikum Jumpa lagi